Apa? Semua orang boleh berniaga di mana-mana sahaja. Hari Ahad ni mula. Biar betul. Ya, memang betul apa yang korang dengar tadi itu. Mulai Ahad ini 15 November 2020, korang boleh berniaga dekat mana-mana sahaja yang korang suka. Tetapi di bawah kawasan siliaan DBKL sahajalah ya. Ianya telah diumumkan sendiri oleh Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa minggu ini. Tujuan utamanya adalah untuk membantu korang semua yang mungkin telah pun kehilangan pekerjaan ataupun periuk nasib terjejas untuk mencari rezeki. Alhamdulillah ada juga yang sudi membantu. Lesen kebenaran anda boleh mohon secara online. Percuma je you all. Tapi buat masa ini, kebenaran berniaga hanyalah bersifat sementara untuk 6 bulan saja. Tapi okeylah kan, siapa yang nak bagi? Walaupun DBKL dah bagi kelonggaran sebegini, haruslah anda ingat janganlah berniaga dekat tempat yang bukan-bukan. Tempatnya perlu selamat. Dan ini yang paling penting, paling utama, perlu sentiasa menjaga kebersihan kawasan tersebut. Kuantan pun dah ada juga. Hah? Kuantan pun ada? Wah, bagus ya. Negeri lain, tempat lain, cuba buat juga. Kan bagus? And girls, korang mesti happy untuk dengar berita ini. Harian Abdul Hadi dah pun ada Barbie edisi khasnya yang tersendiri. Harian Abdul Hadi, jinas negara, telah pun diiktiraf oleh label antarabangsa. Istimewanya lagi, patung keluaran khas ini datangnya dengan baju yang dipakai oleh Harian sendiri ketika sukan SEA ke-29 Kuala Lumpur dan juga Commonwealth 2018 dekat Gold Coast sana. Wow, bangganya kita awak. 4 lagi atlet daripada Malaysia turut dijadikan Barbie. Kalau begitu, bukan girl saja yang happy, satu Malaysia turut berbangga. Link artikel penuh ada di bawah ini dan kami daripada Sinarplus ingin mengucapkan selamat menyambut Deepavali kepada anda semua yang beragama Hindu. Ingat tau, sentiasa kekalkan penjarakan fizikal dan sentiasa pakai face mask Karang Craft ini. Kita jumpa lagi, saya DJ. Bye!